Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid. Baiklah, hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya hendak membuat borang kehadiran menggunakan Google Form. Jadi jom kita tengok. Langkah pertama, kita buka Google dan pastikan kita login akaun Google kita. Kemudian kita pergi ke titik 9 di sebelah sini. Okay, kita buka Drive. Seterusnya kita klik New. Kita pilih Google Form. Okay, seterusnya kita type tajuk. Okay, contoh saya type kehadiran PDPR Cikgu Nur Syuhada. Okay, kemudian untuk soalan pertama ni, biasanya kita akan masukkan nama murid. Okay, di sini kita tick required, maksud dia dia wajib jawab. Kemudian kalau kita nak buat penerangan, kita boleh tambah di bahagian description. Okay, contoh saya tulis sila isi dengan huruf besar. Okay, kemudian kita tekan tambah. Untuk soalan kedua, kita tulis kelas. Untuk kelas, kita boleh pilih sama ada kita nak guna multi choice ataupun kita guna drop down. Okay, saya nak guna drop down. Kemudian kita masukkan nama kelas yang kita ajar. Okay, di sini kita tanda required juga. Kemudian kita boleh tambah description. Okay, contoh sila pilih kelas. Kemudian kita tambah soalan ketiga. Untuk soalan ketiga, kita masukkan nama subjek ataupun mata pelajaran. Okay, sama juga di sini kita boleh pilih sama ada kita nak multi choice ataupun kita nak buat secara drop down. Okay, sini pun kita tanda required. Kemudian kita masukkan description. Okay, contoh sila pilih mata pelajaran. Okey, rasanya dah siap untuk kehadiran. Untuk tarikh dan masa, kita nak masuk pun boleh, tak masuk pun tak apa, sebab bila nanti murid isi dalam Google Form, dia automatik akan ada untuk tarikh dan masa. Okey, seterusnya untuk mencantikkan, kita boleh edit di bahagian customize theme. Okey, kita boleh pilih dia punya tema. Untuk bahagian header, bahagian atas, kita boleh pilih sini. Kita klik choose image. Kemudian kita pilihlah gambar mana yang kita nak guna. Okey, contoh saya nak ambil yang ini. Kemudian klik insert. Okey, dia dah ada di bahagian atas. Kemudian kita boleh pilih warna tema. Okey, contoh saya nak warna merah. Kemudian background color pun kita boleh pilih. Okey, kalau dah siap kita boleh pangkah. Okey, seterusnya kita boleh test uji. Kita boleh klik pada yang bahagian preview. Okey, jadi bila kita send link, murid akan nampak yang ni lah. Okey, kita cuba isi tengok. Okey, murid akan pilih kelas atau dua pintar. Kemudian dia akan pilih subjek. Okey, contoh bahasa Melayu. Okey, kemudian dia hanya perlu klik submit. Okey, dah siap. Dan kita boleh tutup. Seterusnya untuk setting. Okey, untuk bahagian setting, bahagian general ni kita tak perlu tick pada collect image. Kemudian limit to one response ni tetap perlulah. Mungkin dia nak isi untuk subjek lain. Kemudian yang ini pun tak perlu, yang ini pun tak perlu. Kemudian bahagian presentation ni kita, okey, kita boleh tulis contoh kehadiran anda telah dicatat, terima kasih. Kemudian kita tekan save. Kemudian bahagian quizzes ni tak perlulah. Jadi kita save sahaja. Okey, jadi kita dah siap borang kehadiran yang ringkas. Jadi kita boleh send lah link kepada murid. Cara untuk send link, kita pergi ke bahagian send. Kemudian kita ambil di bahagian ni yang tengah ni ya. Link ni. Kemudian kita klik pada shorten URL supaya link tu jadi pendek. Kemudian kita copy link. Okay, kita tutup. Kemudian kita boleh send lah ke grup Telegram ke mana-mana dulu. Okay, kita paste. Okay, contoh tulis link kehadiran kelas Cikgu Nur Syuhada. Jadi kita send. Kemudian kita boleh uji ya. Kita klik link ni. Okay, dia akan keluar. Jadi kita boleh masukkan lah nama. Contoh ABC. Kemudian pilih kelas, tempat bestari, kemudian subjek muzik. Kemudian tekan submit. Okay, bila tekan submit, nampak dia tulis kehadiran anda telah dicatat, terima kasih. Okay, seterusnya kita boleh tutup. Jadi untuk kita semak kehadiran, kita boleh klik pada bahagian respon. Okay, ini adalah analisisnya. Kemudian kita boleh tukarkan dia kepada, kita klik pada create spreadsheet. Okay, kita tekan create sahaja. Okey, dia akan keluar lah nama, kelas dan pelajaran. Okey, di sini dia dah ada tarikh dan juga masa.
Okey, sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga ianya bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.